So saya cakap dengan suami Tak apa Apa yang kita buat ni Bukan atas daya kita pun Itu semua yang Allah izinkan Masa saya duduk bincang dengan suami Suami pernah cakap dengan saya Sebenarnya kalau ikut Fida Kita ni tak boleh nak buat apa dah Pasal kita ni dah kena Akta pengambilan tanah Pada ketika tu ya Allah Saya sebenarnya saya sempat tau Sebagai uh, orang yang membesar kat sini Saya lahir pun di HKL Membesar dekat sini semua Bila suami saya cakap macam tu Saya rasa macam Yelah kita ni dipaksa untuk meninggalkan tempat kita Sebab saya, mak ayah saya pun tak ada Dah tak ada, dah meninggal dunia Kalau kata kampung kami ni diambil, dihilangkan Kami ni nak balik kampung kalau kata gaya kami nak balik kat mana Kat mana lagi kami nak balik kampung So saya kat situ dan ada saya sebab Kita tahu dua orang yang tertindas, orang, dua orang yang dizalimi ni Dia tak ada penghalang dia pada ketika tu juga masa saya tengah bersembang dengan suami saya, saya pandang ke langit, saya cakap, Ya Allah, Jadikanlah keajaiban di kampung Sungai Baru ni Tu cakap Orang Islam senjata paling ampuh dia adalah doa Jangan pernah berhenti berdoa Jangan pen pernah berhenti berharap pada Allah Satu-satunya Jangan harap pada manusia Harap pada manusia memang kita akan kecewa Sebab orang kampung Sungai Baru ni dah terlalu banyak berharap pada manusia lah Mereka di dikecewakan berkali-kali Datang bagi janji Datang bagi perkara yang menyedapkan hati Lepas tu orang breakkan benda tu So berkali-kali orang buat So kita berharap hanya pada Allah. So saya doa macam tu. So apa yang berlaku ini lagi kita nampak. Bila berlaku pengetahuan yang hari ini bahawa kampung baru kampung Senang Baru, ke okay, sebenarnya Kampung Pindah. Saya sendiri bila bercampur dengan kawan-kawan yang Kampung Baru, mm -hmm. Dia kata jelas dia kata Kampung Senang Baru bukan dalam enam ke tujuh kampung dalam Kampung Baru mm -hmm. katakan, itu yang awal beberapa bulan lepas. Tapi hari ini telah selesai lah masa isu tanah tarian. Memang betul dia adalah sebagian daripada kampung baru. Dia adalah Malay Agriculture Settlement dan dia adalah tanah rezab Melayu. Betul. Tapi dia perlakukan seperti inilah yang nampak. Ya, saya rasa mini razam, which is a, um, kata, bold statement lah daripada you. Dan yeah. saya so, mengalami sendiri. Yes, kan? betul. Apa perasaan? Dia tahu fakta sebenar dan adakah ia semakin membangkitkan semangat proses kita. dan Okey, sebenarnya uh, sikit saya terangkan sikit. Sebelum ni kami ni penduduk di Kampung Sungai Baru melawan akta pengambilan tanah. Maksudnya prosedur dia yang banyak sangat uh, kelopongan lah kita cakap dekat situ. Banyak yang dia tak ikut prosedur. So kita ikut balik kepada kes uh, di Duta, uh, Duta Enclave kan kita dah nampak dekat situ itu adalah precedent case untuk kami nak fight pula dekat tempat kami tapi bila kita gali lebih dalam lagi bila ada forensik uh, tanah macam Abang Mus dan tim membantu kita itu satu bonus bila kita dapat tahu kita adalah Malik Agriculture Settlement so di mana yang sebelum ni yang isu dikatakan kampung sungai baru bukan di dalam kampung baru ok kalau dikatakan ok contohlah saya bagi tahu eh dekat sini kita ada perbandaran kampung baru uh, PKB kalau dikatakan kami ni sebab PKP ni wujudnya perbandaran kampung baru ni kalau ikutkan dia nak uh, sebab dia tak boleh ada pemilikan, sebab dia ada akta dia akta dalam PKB ni. Jadi kalau macam tu sepatutnya dia usik kepada kampung baru lah yang dikatakan kami bukan kampung sungai yang baru tetapi kenapa kami di sini yang disentuh dulu. So nampak sangat bercanggah dekat situ. Ada saya cakap jangan dengan sebelah pihak kena dengan dua dua, dua belah pihak. So bila kita dah dapat tahu yang kita ni adalah result Melayu yang telah dihilangkan daripada peta dia satu benda yang mengejutkan kita dapat tengok sendiri peta original tu di mana kampung sungai baru di dalam kampung baru kami ni adalah Rizab Melayu Rizab Melik Agrikacar Settlement Mas tadi tu dan bukannya setakat dekat sini benda ni dibawa sampai lah ke Kemberut macam yang diterangkan tadi sampai ke Nawangi so maksudnya kat sini kadang-kadang itulah kita kata kan sepadan-padan tumpai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga bila dia nak menganaya penduduk kampung sungai baru Secara tak langsung Allah takdirkan untuk benda ni terbongkar lebih besar lagi ha, uh, So dekat situ itu yang membuatkan kita dekat sini Bila kita dah dapat tahu kita war-warkan lagi Apa sahaja uh, cara yang ada Mahkamah pun kita hantar Kalau ada yang petikai kan kenapa tak lawan dekat mahkamah Mahkamah pun kita dah hantar saman uh, Untuk apa yang berlaku sekarang ni So uh, yang kita war-warkan dalam konten kita, kita gunakan platform media sosial yang ada ni Untuk bukan sahaja orang kata, uh, bukan sahaja nak buat kecoh apa yang berlaku di kampus Sungai Baru Satu, kita nak membetulkan naratif orang yang mengelirukan uh, publik tentang uh, isu yang berlaku di kampus Sungai Baru Dan satu lagi, apa yang berlaku dekat kita sebenarnya Secara tak langsung kami dapat feedback daripada luar, banyak kampung-kampung lain yang berlaku benda yang sama juga sebenarnya. Tetapi isu mereka ni tidak di, uh, macam berlaku di Kampung Sungai Baru lah sebelum saya terlibat dekat sini, banyak perkara sebenar didiamkan. Banyak suara-suara uh, penduduk ataupun uh, luahan sebenar daripada penduduk, mereka tak ketengahkan benda tu. Tetapi siapa saja yang datang buat PC ke apa dekat sini, lebih kepada naratif yang mereka nak ha, sebenarnya. Bila kita melihat konten-konten korang-korang -konten kita yang viral hmm. tu datang kekuatan untuk buat benda-benda tu dan sebab melihat pengusiran tu dilakukan pemata kan oh. uh, Boleh cerita sikit suasana ketika tu supaya kita dapat ambil memahamilah uh, sebaliknya tu okay, keadaan dia uh, sebenarnya uh, dia macam ni, saya masa tu masih lagi berada di rumah serata ni sebelum kena blok ni lah kan saya duduk dengan suami uh, bila kita dengar isu ni selain daripada kita nak fight, kita gunakan khidmat peguam, benda ni tidak boleh diam. Kalau boleh benda ni diviralkan. Uh, pada waktu tu suami terus bincang dengan saya. Dia kata, okay Fida kita ada uh, kelebihan yang Allah bagi dekat kita. Uh, so lepas kita dah berbincang, saya cakap tak apalah, saya cakap dengan suami saya. Uh, ini bukannya orang lain Ini kejiranan saya Kawan-kawan arwah mak ayah saya Adik-beradik saya Saya cakap Uh, walaupun saya ni bukannya ja, saya jaranglah juga keluar rumah sebenarnya kan uh, tapi saya cakap tak apa ini kegerianan saya saya cakap kita ambil peluang ni kan Allah dah bagi kelebihan kat kita kita gunakan platform kita media sosial kita sebab apa uh, sebelum ni bila saya tengok memang uh, media datang tetapi tidak banyak yang cover kepada cerita yang sebenar-benar cerita lebih kepada berpihak kepada orang yang datang untuk buat PC, orang yang datang untuk naratif yang diorang nak lah. Yang dibawa macam tu. So, saya cakap dengan suami saya, okay, kita niat, kita buat ni lillahi ta'ala. Kan? Kita pegang satu perkara, kita memudahkan urusan orang lain. InsyaAllah Allah mudahkan urusan kita. Walaupun pada ketika tu, bila kita dah ditakut-takutkan untuk keluar, kita dah ada certain jumlah duit yang untuk memang kita nak keluar daripada sini. Tapi asbab Allah tak izinkan untuk kami keluar, kami masih lagi ada dekat sini, walaupun saya pun masa tu memang ada anak kecil apa semua kan. So, kita buat. Alhamdulillah Allah izinkan benda tu viral. Dan kami terus continue buat dan buat dan buat dan buat. Sampailah tahap uh, bila benda ni dah diketahui bukan sahaja di Kuala Lumpur, tetapi di seluruh Malaysia benda ni dah viral. Sampailah tahap mulalah cerita-cerita, cerita-cerita uh, lain. Sampai tahap saya macam saya cakap tadi lah berkaitan dengan isu saya di mahkamah isu personal pun sampai tahap benda tu pun keputusan yang mengejutkan saya tengok bila keluar sampai tahap kami disusahkan banyak perkara lah itu ini itu, ini macam-macam lah yang dibuat macam saya cakap lah saya berada dekat rumah ni pun saya faham tak perasaan orang lain yang bila dikatakan orang sama ada orang pujuk kita untuk keluar ataupun secara paksa secara menakut-nakutkan orang itu yang berlaku kepada saya pada ketika tu anak saya masih kecil lagi Tapi Alhamdulillah anak saya tak banyak meragam kan? mungkin orang kata itulah perjalanan untuk saya nak fight isu ni Allah mudahkan urusan saya kat situ Kami suami isteri baru nak makan Baru nak makan Dia dah berjaya bercakap dengan jiran-jiran saya yang lain Kami memang tak buka pintu Memang jarang buka pintu kan Dia ketuk-ketuk-ketuk pintu rumah ni macam nak robo kan? Dia tak dapat dekat depan Dia pusing pula kat belakang Suami saya cakap Makan je Kami terus je nak makan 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 saya cakap okay. saya memang tak nak jawab pun orang ni sebab keputusan bukan pada saya seorang kalau dia orang nak takutkan saya pun tak guna sebab yeah. keputusan ni patah balik mesti orang kata apa adik-adiklah yeah, kan ha, kita tak boleh pandai-pandai dekat situ So saya bersyukur sebenarnya apa yang berlaku macam sebelum ni orang cakap saya ni ada masalah dengan adik beradik dia dia cuba attack saya daripada pelbagai pakai uh, pelbagai inilah dia nak mental nak menjadikan kita orang kata apa nak break downkan mental kita dia nak kacau hubungan kita adik-beradik kan dia orang saya minta maaf cakaplah eh? ada juga yang menyebar fitnah di kalangan adik-beradik saya tapi alhamdulillah kita ni jenis suka uh, orang kata orang kata apa confront so kat situ kita dapat selesaikan So satu-satu-satu yang diorang buat untuk memecah belahkan kami Bagi kami ni bergaduh sebenarnya ha, Jadi saya banyak confront je kalau dengan adik-beradik -adik ni kita bercakap Dan bila diorang kata kan kami adik-beradik bergaduh lah Isu faraid lah, isu pampasan Pampasan adik-beradik saya memang tak ambil Dan saya bersyukur sangat bila abang saya bertegas Tak nak sign apa-apa Itulah yang membuatkan saya ada tempat yang saya nak menumpang Orang kata apa nak tumpang berteduh lah dekat situ Sebenarnya ha, Dan kalau nak kata isu macam tu sebab saya kurang share Uh, isu personal saya lah maksudnya kehidupan peribadi saya ke apa ke saya kurang share di media sosial saya lebih fokus kepada sebelum ni konten-konten yang bermanfaat jadi Uh, yeah, dia orang main tembak je lah. Yeah, yeah. uh, ada yang bagi statement, saya bukannya duduk di kampung Sungai Baru, yeah, saya duduk di Rawang. Saya dah tak pernah membeli rumah, tak pernah menyewa pun di yeah, Rawang. Ah, benda, ha, benda tu. Jadi saya kata -kata rasa... Dia kata, kata orang luar, baru nak balik kampung. Ah, ha, dia kata macam tu. Dan ada juga yang bagi statement, saya bukanlah orang kampung baru, bukan orang kampung Sungai Baru. Ha. Dan so, saya buatkan satu konten tu, saya tunjukkan IC saya sendiri. Even though masa saya kemas-kemas ni, masa saya kena keluar ni kan, saya jumpa saya punya surat beranak, dah tulis dekat situ kampung sungai baru ha, jadi saya cakap itulah bila dia bila kita sabar kan dalam perjuangan ni memang banyak benda yang orang kata apa uh, perik dia sakit dia kan dia berdepan dengan benda yang melibatkan dengan mental kita jiwa kita apa semua tapi macam saya dan saya harapkan perkongsian saya ni untuk orang yang kat luar sana yang nak pertahankan yang nak perjuangkan juga tempat mereka kita jangan putus asa sebab Allah uji kita mengikut kemampuan kita. Ha, jadi kita kita tahu kita tak mampu apa pun, kita tak ada daya apa. La haula wala quwwata illa billah. Kita tak mampu, kita patah balik pada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. That's why saya cakap dengan suami, tak apa apa yang kita buat ni bukan atas daya kita pun. Itu semua yang Allah izinkan. Masa saya duduk bincang dengan suami, suami pernah cakap dengan saya, sebenarnya kalau ikut fida kita ni tak boleh nak buat apa dah pasal kita ni dah kena akta pengambilan tanah. Pada ketika itu ya Allah, saya sebenarnya saya sebab tau. Sebagai uh, orang yang membesar kat sini Saya lahir pun di HKL Membesar dekat sini semua Bila suami saya cakap macam tu Saya rasa macam Yelah kita ni dipaksa untuk Meninggalkan tempat kita Sebab saya mak ayah saya pun tak ada Dah tak ada dah meninggal dunia Kalau kata Kampung kami ni diambil Dihilangkan Kami ni nak balik kampung Kalau kata raya kami, kami nak balik kat mana Kat mana lagi kami nak balik kampung So saya kat situ dan ada saya sebab kita tahu dua orang yang tertindas, orang dua orang yang dizalimi ni dia tak ada penghalang dia. Pada ketika tu juga masa saya tengah bersembang dengan suami saya, saya pandang ke langit, saya cakap ya Allah, jadikanlah keajaiban di kampung Sungai Baru ni. Saya cakap orang Islam senjata paling ampuh dia adalah doa. Jangan pernah berhenti berdoa, jangan pernah berhenti berharap pada Allah. Satu-satunya, jangan harap pada manusia. Harap pada manusia memang kita akan kecewa. Sebab orang kampung sungai baru ni dah terlalu banyak berharap pada manusia lah. Mereka di, dikecewakan berkali-kali. Datang bagi janji, datang bagi perkara yang menyedapkan hati. Lepas tu, diorang breakkan benda tu. So, berkali-kali diorang buat. That's so, why kita berharap hanya pada Allah. So, saya doa macam tu. So, apa yang berlaku, inilah yang kita nampak. Allah bukakan jalan untuk kami. Malahan, kami yang tak pernah tahu kami ni adalah uh, tanah rizab Melayu beli agriculture settlement sampai ke tahap tu uh, orang kata apa benda ni dibuka kan dan uh, kami teruskan lagi sebab so, pada saya benda ni kalau dia orang sendiri nak buat penganiayaan kat kita dia orang tahu apa yang dia orang buat ni salah tapi dia orang pun tak pernah berhenti kenapa kita yang tahu hak kita yang kita memang tahu kita tempat kita apa semua kita dah tahu hak kita dah tahu undang-undang kenapa kita perlu berhenti Jangan berhenti, kita terus keep fight. Memang susah tu memang ada. Dalam perjuangan mana ada semuanya senang, selesa. Kalau tak semua orang pun seronok je kan. Itulah perit, getih perjuangan. Tapi jangan berhenti. That's why saya cakap, Kampung Sungai Baru ni sebagai tanda aras. Bila kita dah dapat kemenangan kita kat sini, apa ilmu yang kita ada, apa yang kita dah dah pernah di, orang kata apa, dah dikongsikan oleh uh, Abang Mus dan juga tim, kita akan bangkit kita dapatkan balik tanah-tanah Melayu kita di seluruh Malaysia yang dah hilang ni. Memang kita boleh dapatkan. Jangan kata eh tapi dah kita dah dah, dah lepas dah tanah tu dah tak boleh nak buat apa. Ada yang cakap oh nasib dah jadi bubur. Ada yang risau even though yang dekat sini pun risau. Bangunan dah dirobohkan macam mana kan. Bangunan dah dirobohkan ke apa ke itu bukan isu dia. Janji pemilik kan kita fight untuk pemilikkan tu patah balik kat kita. Siapa yang bertanggungjawab mereka yang kena bangunkan balik. Siapa yang meluluskan untuk membenarkan perubahan dan penindasan ini berlaku. Mereka lah yang perlu menaikkan balik building kita. Ha, bukannya yang penting kita jangan serah bulat-bulat macam tu je. So dan itu itu satu perkara. Yang dekat luar sana, tanah-tanah rizab Melayu, bila kita dapat detect, kita dapat tahu itu adalah rizab Melayu walaupun dah dibangunkan bangunan tinggi mana pun kita tetap boleh tuntut balik hak kita dekat situ. So orang Melayu kena buka mata, kena faham, kena tahu betul-betul. Tak kisahlah orang tu dah beroperasi berapa lama ke, bangunan tu bangunan siapa ke, swasta ke, kerajaan ke. Bila kita katakan itu adalah hak ataupun rizab tanah Melayu, kita masih boleh fight dekat situ. Um, uh. Okey, terima kasih Puan masih Terima kasih, ha, panjang lebar saya cakap. Satu minit, mungkin okay, last ucapan uh, buat puasa, uh, ajak kawan-kawan kampung-kampung semua jangan berterasa. Okey, uh, sebenarnya bulan Ramadan ni kita pun tahu doa orang yang tertindas orang yang dizalimi ni Allah uh, kata apa tak ada halangannya. Jadi kita banyakkan uh, berdoa pada Allah, buat solat hajat. Saya yakin uh, apa yang berlaku di Kampung Sungai Baru ni bukan uh, atas saya. Saya ni mungkin um, kata sekadar pencetus perkara-perkara ni, tetapi ramai lagi penduduk-penduduk yang yang dah merasakan benda ni Keperitan ni Ada yang sakit Sampai jatuh sakit Sampai ada yang dah Perjuang-perjuang kita Yang dah meninggal dunia Saya yakin Sebenarnya doa mereka ni Yang Allah sedang angkat Dan kita jangan berhenti Sebab apa Haram sifat zalim pada Allah Jadi kita teruskan perjuangan kita Belum-belum puasa Banyak berdoa Bermunajat InsyaAllah Orang kata apa Selepas hujan Selepas mendung tu Pasti ada sinar dia InsyaAllah dan uh, kita gunakan sebaik mungkin bulan puasa ni uh, amalkan juga qunut nazilah mudah-mudahan Allah hancurkan musuh-musuh Islam tu dan uh, saya dengar juga daripada Ustaz Desuki kongsi kat sini uh, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana yang sahabat pun bertanya balik kan bila Rasulullah cakap okey kita uh, perlu atau kata apa membantu kepada orang yang dizalimi dan juga orang yang membuat zalim So pada ketika itu sahabat bertanya, kenapa kalau yang dizalimi tu faham, kan? Kita perlu bantu, tetapi kenapa perlu bantu kepada orang yang menzalimi? <coughs> Okey, uh, saya sebenarnya suka pada petikan Ustaz uh, Dasuki. Baru-baru ni saya dengar bila Ustaz Dasuki berkata, uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam pernah berkata, kita patut membantu pada mereka yang dizalimi dan juga orang yang membuat zalim. Pada ketika itu sahabat bertanya Ya Rasulullah, bila katakan orang yang dizalimi itu, betul lah kita kena bantu. Tetapi orang yang menzalimi itu, kenapa kita kena bantu? Okey sebab apa? Itulah kekuatan ataupun orang kata apa, doa orang-orang Islam, orang-orang teranaya ini ampuh doanya. Maksudnya dekat situ, kita tak nak kalau kata yang berkait, contohnya macam yang berlaku dekat Kampung Sungai Baru ni, Kalau terkait orang yang Bersubahah ke, orang yang ni bersama dengan orang yang kita kata kufar Orang yang mengingat perintah Allah. Tetapi dia orang Islam. Kita risau kalau kata... Ada doa orang Islam tu... dimakbulkan Allah. Lagi-lagi orang yang ditindas. Orang yang, yang tak anaya ni. Takut dia dan seluruh keturunannya terhapus. Ha, jadi kita... Kita pun... Kita kena sayanglah saudara Islam kita kan Jadi mana mungkin Nabi pun tak pernah ajar kita untuk Untuk membenci satu sama lain Kita benci Kita tak suka pada uh, Sikap dia pada ketika tu Pertama Pada perbuatan dia, dia. Ha, Tetapi bukan pada uh, Susuk tubuh tu ha, Jadi Maksudnya selagi boleh orang kata apa Kita mendoakan mereka ni untuk uh, Berpatah balik Mudah-mudahan lah Allah bukakan pintu hidayah lah Untuk mereka ni Mudah-mudahan Sepanjang apa yang berlaku ni Ada tak Ia sangat memberi efek kepada karya seni Puan Afidah Comment sikit, dapat okay. soalan ni orang tanya je okay. ni buat berani nanti nak dapat <laughs> job susah ni semua <laughs> ni macam mana kesian Afidah okay. Berkata betul Uh, ni hujan ni dengan Allahumma sayi bana Ya Allah murahkanlah rezekiku dalam keberkatan Ya Allah amin ya Allah, amin. <laughs> <laughs> lah, kan, ada tak susi dalam industri uh, ya, ya, ya. Sebenarnya saya memang sebelum ni Saya rakamkan ada satu zikir dan uh, kalau ikutkan perancangan dia, sebenarnya kita memang nak bawa sebab bila konten kita diterima uh, bukan saja di Malaysia tapi di negara jiran kita Indonesia kita ada plan nak bawa lagu-lagu uh, kita ke Indonesia sebenarnya Dan uh, bila berlaku macam ni saya rasa ini lebih besar lagi uh, tanggungjawab saya sebagai orang Islam sebagai uh, orang kata apa orang Melayu orang Islam anak tempatan dekat sini so Uh, kalau kata kita Career tu sampai usia berapa pun kalau kata masih lagi kita boleh berkarya kita akan berkarya lah kan uh, sebab keutamaan adalah sebagai orang Islam kita tahulah keutamaan kita sekarang ni kalau kata tanggungjawab kita Allah dah pilih kita untuk mainkan peranan dekat situ kita fokus pada kita kena tahu keutamaan ataupun priority memang kadang-kadang ada orang risau lah kan nanti uh, tak ada job ke apa ke tapi kita kena faham kat situ kita kena yakin rezeki tu Allah yang bagi uh, sebab apa kita kita kata nak kaya kita nak berjaya uh, orang yang bukan Islam pun orang kafir pun Allah izinkan untuk kaya dan berjaya tetapi apa yang orang Islam cari apa yang orang Islam nak adalah keberkatan uh, so itu yang paling saya tekan kat situlah ah uh, doakanlah doakan saya dan keluarga kuat untuk tempuh semua ni insyaallah mudah-mudahan terima kasih terima kasih baik